Okay guys, teman-teman, family golf hari ini di Bukit Unggul, Dengkil Resort. Dengan apa? Nengah cari lubang yang pertama. Jumpa sebentar lagi. Kau ni tak ada. Kau nak beli dua eh. Kalau gue pakai satu dulu. Ini hak lama eh. Good shot. Yo. Duit lah. Itu baru beli sengah? Itu tak jauh. Lagi bola straight. Western from Malaysia. Ahmad Abdul Aziz. Immigration Malaysia. Alright. Okay. Oh, apa dia jauh? 300. Yep.